illallah, la ilaha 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 illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa laqad darabna li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Semua kita maklum bahawa manusia dan jin telah dibekalkan oleh Allah bakat yang boleh mereka gunakan untuk mencapai tujuan hidup, supaya hidup mereka bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Kedua-dua bakat itu ialah hati dan akal. Sekiranya manusia dan jin tidak menggunakan kedua-dua bakat, hati dan akal, mereka akan menerima nasib yang sangat malang. Tempat mereka tidak ada lain, itulah di neraka. Mereka yang tidak menggunakan akal dan hati kedua-duanya, mereka itulah disebut oleh Allah ulaika kal an'am bal adallu, mereka seperti binatang ternak, kambing, lembu, babi. Bal hum adallu, bahkan mereka itu lebih buruk lagi berbanding binatang ternak. Ulaika humul ghafilun, mereka lah orang-orang jin-jin yang berhati ghaflah, lalai. Majoriti jin dan manusia seperti yang disebut dalam ayat tadi akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka, kerana semasa mereka hidup di dunia gagal menggunakan kedua-dua hati dan akal. Apabila sebut hati dan akal, tentu kita sebagai seorang mukmin sudah mempunyai maklumat yang cukup. Tetapi malangnya berapa ramai orang mukmin yang mengambil berat didikan hati berbanding dengan didikan akal. Semua sekolah, semua universiti dibangunkan oleh oleh masyarakat mukmin di seluruh dunia untuk membangunkan akal, untuk mendidik akal, memberi ilmu pada akal. Tapi kita temui ke sekolah, ke universiti untuk hati? Kita tak temui. Tapi kalau tuan-tuan mau melihat universiti hati, inilah surah yang kita gunakan untuk bersolok. Inilah universiti hati. Di sinilah kita akan dapat sama-sama mendidik hati kita. Di sinilah hati kita, insya Allah, Allah akan baik.
Kerana sekolah hati, universiti hati yang mengajar ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa saya katakan sekolah universiti hati itu Allah yang mengajar? Kerana hal-hal dalam hati ini semuanya di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fid dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Setelah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Dengan nur tersebut, maka orang yang hatinya hidup dan bercahaya akan dapat menimba ilmu terus daripada Allah. Lalu diajarkan kepada manusia yamshi bihi finas. Adakah orang yang berhati demikian sama dengan hati orang lain yang tetap mati, tidak diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tetap di dalam kegelapan, yang tidak mampu keluar daripada kegelapan tersebut? Afaman kana mayitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fid dhulumat laisa bi kharijin minha. Tentulah jawabannya tidak sama. Hati yang dihidupkan oleh Allah diberi cahaya, yang mampu menerima ilmu daripada Allah, tidak sama dengan hati orang mukmin yang tetap mati, berada dalam kegelapan. Tidak sama. Bagaimanapun Allah Subhanahu wa Ta'ala telah pun menentukan syarat dan sebab untuk kita mendapat kurniaan daripada Allah, iaitu hati kita dihidupkan dan diberi cahaya. Mestilah kita berzikir. Kerana itulah maka kita mesti belajar zikir. Dan bila kita menghadapi masalah zikir, ilmu zikir sudah pun siap diijtihadkan oleh ulama tasawuf, sehingga timbullah di dalam kehidupan masyarakat Islam di seluruh dunia apa yang dikenali at-turuq as-sufiyah, berbagai tarekat yang diajarkan oleh ulama tasawuf. Maka apabila kita berzikir, bukan sebarang zikir, tetapi zikir yang telah diistihadkan oleh ulama tasawuf yang dikenali dengan tarekat, insya-Allah Allah akan hidupkan hati kita dalam hubungan zikrullah dan hati orang mukmin. Maka hati orang mukmin itu terbagi kepada 4 jenis hati. Yang pertama, mukmin yang sudah berzikir tetapi hati tetap mati, tetap ghaflah. Ini bermakna belum dapat inayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yang berzikir hatinya sudah mula dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiganya, orang yang berzikir hatinya sudah kuat mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala, diistilahkan khudur ma'allah. Dan yang akhir sekali,
Orang yang berzikir hanya ingat Allah semata-mata. Inilah yang disebut oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam sebagai zikir ghaflah, zikir yaqadah, zikir hudur, dan zikir ghaibah amma siwal mazkur. Beliau nasihatkan kita dengan katanya la tatrukiz zikra li adami hudurika ma'allah fihi. Jangan kamu tinggalkan zikir disebabkan anda tidak boleh ingat Allah ketika berzikir. Hati anda tetap ghaflah, jangan berhenti, teruslah berzikir. Fa'asa an yarfa'aka min zikrin ma'a ghaflatin ila zikrin ma'a yaqadatin. Mudah-mudahan kalau anda terus berzikir, Allah akan tingkatkan zikir anda daripada zikir ghaflah kepada zikir yaqadah. Zikir yaqadah di tingkat ini hati sudah dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa min zikrin ma'a yaqadatin ila zikrin ma'a hudurin. Mudah-mudahan Allah terus tingkatkan zikir anda daripada zikir yaqadah kepada zikir hudur ma'a Allah. Yang berarti semakin bertambah baik. Allah sudah menawan hati, memenuhi hati orang yang berzikir. Diistilahkan hudur ma'allah. Dan seterusnya mudah-mudahan Allah akan tingkatkan ke zikir ghaibah amma siwal mazkur. Zikir di mana Allah akan limpahkan ke dalam hati anda nur al-wisal, nur yang menyampaikan hati anda ke tingkat ma'rifatullah. Itulah zikir ghaibah. Jadi menurut Ibnu Athaillah, zikir ada 4 tingkat: zikir ghaflah, zikir yaqadah, zikir hudur, dan zikir ghaibah. Kita hanya akan dapat melaksanakan dan berpegang dengan pesanan Ibnu Athaillah apabila kita benar-benar dengan ikhlas hati bersuluk seperti yang telah kita lakukan, bukan bersuluk separuh hati, bukan bersuluk suku hati, bukan bersuluk sikit-sikit saja hati. Bila sampai di sini, hari yang kedua dah kembali, tapi dengan penuh hati. Kalau mati, takdirkan mati dalam makhluk ini pun, itulah yang dicari. Karena mati fi sabilillah, hakikatnya bukan hanya mati dalam perang. Tuan-tuan hadirin hadirat boleh baca dalam kitab-kitab bagaimana besarnya sanjungan Allah bagi seorang yang pergi menuntut ilmu, pergi dan balik sekiranya mati. Orang tersebut akan diletakkan di akhirat nanti di bawah kumpulan golongan nabi-nabi dan rasul-rasul. Jadi apatah lagi usaha kita yang ikhlas untuk melakukan amalan suluk di sini. Takdirnya kita mati dalam rumah suluk ini. Kita boleh bayangkan bagaimanakah baiknya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita selalu
berdoa supaya Allah matikan husnul khatimah. Antara husnul khatimah ialah bila seseorang itu mati dalam menuntut ilmu. Seseorang mati dalam masa berzikir, dan dalam sejarah orang-orang sufi memang ada orang-orang sufi yang meninggal dunia ketika berzikir ramai-ramai, ataupun ketika berzikir seorang-seorang. Siapa yang meninggal dunia ketika berzikir, itulah di antara kematian husnul khatimah. Malah ada ulama menyebutkan itulah kematian ahsanul khatimah. Bukan hanya husnul khatimah, tetapi ahsanul khatimah, sebaik-baik kematian. Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum ila amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak semata-mata memandang rupa kamu, harta kamu, tapi Allah memandang hati kamu dan amalan kamu. Dan itulah usaha kita menyekolahkan hati kita ini adalah usaha yang sangat baik. Tidak ramai orang beriman yang dapat peluang menyekolahkan hati masing-masing. Tapi insya-Allah siapa-siapa yang bersolok di mana-mana pun, itulah mukmin yang benar-benar berusaha betul-betul lumus menyekolahkan hati. Allahumma salli wa sallim wajid anhum wa taqabbal wa barik bi jalalika wa kamalika ala sayyidil ibadik wa ashrafil ibadik sayyidina wa maulana Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Dua ayat yang telah saya bacakan tadi, itulah contoh yang Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Contoh orang yang bersolok di zaman Rasulullah SAW. Contoh orang-orang mukmin yang menyekolahkan hati mereka. Mereka itulah yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Ulul albab itu adalah ahli suluk. Mereka itulah yang disebut oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ulul albab itu ialah orang-orang mukmin yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka, berdiri ke duduk, berbaring, berjaga maupun tidur, terus berzikir dan tafakur. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Apa yang kita amalkan di sini persis seperti yang Allah sebut dalam ayat ini. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Di sini kita diajar zikir dan muraqabah. Itulah zikir dan tafakur. Oleh kerana
mereka mampu terus berzikir dan tafakur, dan apa juga keadaan hidup mereka, tentulah mereka mengkhususkan masa yang khusus, tempat yang khusus. Mereka tinggalkan semua pekerjaan, tinggalkan semua kegiatan hidup, duduk di satu tempat. Dan oleh kerana mereka disebut ramai yang corona, mereka itu sentiasa berzikir, tentulah mereka berkumpul. Dan di zaman Rasulullah, tempatnya yang terkenal ialah di Masjid Nabi di Madinah. Kalau kita tanya mana rumah suluk di zaman Nabi, Masjid Nabi di Madinah itulah. Mana orang-orang yang suluk di masa itu, itulah golongan ulul albab. Karena itulah maka Allah SWT berikan ilmu di dalam hati. Pada ayat yang sebelumnya Allah jelaskan, Bismillahirrahmanirrahim, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang terletak di langit, begitu juga di dalam kejadian-kejadian yang letak di bumi, begitu juga di dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati, pandangan roh ulul albab. Inilah yang kita minta, ya Allah, bukakanlah berbagai hijab yang melindungi pandangan akal, pandangan mata hati, pandangan roh, pandangan sir aku, ya Allah. Jadi ulul albab telah dikurniakan Allah, diangkatkan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh mereka. Maka pandangan hati, pandangan roh mereka nampak resi-resi Allah yang berada di alam malakut. Bila mereka dapat melihat ayat-ayat Allah di alam malakut, maka itu berarti Allah telah limpahkan ke dalam ruang hati mereka ilmu hati, ilmu yakin, ma'rifatullah. Mana Rasulullah SAW bersabda, al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi fadaka ilmun nafi, wa ilmun fil lisan fadaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu itu dua. Satu ilmu di dalam hati, itulah ilmu nafi, dan satu lagi ilmu di lidah, itulah ilmu pada akal yang Allah akan jadikan ukuran di akhirat nanti. Kalau baik ikut ukuran ilmu pada akal ini, maka akan dimasukkan ke dalam surga. Kalau buruk, maka akan dimasukkan ke dalam neraka. Jadi apa yang dikurniakan oleh Allah terus ke dalam ruang hati golongan ulul albab ialah ilmu hati. Itulah ilmu yakin yang disebut oleh Allah dalam surah At-Takatsur. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Wahai golongan manusia yang gilakan kehidupan dunia siang malam, asyik mengumpul harta, lupa akhirat sama sekali. Sekiranya kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, barulah gaya hidup kamu berubah. Ilmu yakin itulah ilmu di dalam hati yang faedahnya
dapat membentuk keyakinan. Kita bukan hanya diperintah beriman, tapi juga diperintah supaya yakin. Ramai orang Islam tidak sedar. Ramai ustaz-ustaz pun tak sedar. Yang mereka sedar, kita disuruh beriman. Sudah cukup. Tapi tentang yakin sesudah iman, jarang orang ingat. Nabi Allah Ibrahim AS sudah beriman bahawa Allah berkuasa dengan kodrat iradahnya, berkuasa menghidupkan orang mati. Tapi Nabi Ibrahim masih merasakan kekurangan ilmu. Nabi Ibrahim memohon kepada Allah supaya Allah kurniakan ilmu yakin. Selalu saya dah ulang sebut sejarah perjalanan Nabi Ibrahim AS. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ingatlah kamu ketika Ibrahim AS munajat kepada Tuhannya Allah, ya Rabbi, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Allah bertanya sebagai pengajaran kepada kita, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku berkuasa menghidupkan orang yang mati? Maka Ibrahim menjawab, bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya Allah, aku memang sudah beriman bahawa engkau berkuasa menghidupkan orang yang mati. Tetapi kalau engkau tunjukkan bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati, maka dapatlah menjadikan hatiku ini mutmainnah. Iman sudah ada, tapi keyakinan tidak ada. Sebab itulah hati Nabi Ibrahim tidak mutmainnah. Maka akhirnya Allah kurniakan Nabi Ibrahim ilmu yakin. Barulah imannya meningkat kepada keyakinan. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal mukinin. Demikianlah kami perlihatkan, kami sekolahkan hati Ibrahim, sehingga pandangan hati Ibrahim itu nampak resi-resi kami di alam malakut, supaya Ibrahim AS menjadi seorang yang yakin. Kita sama saja. Kalau kita mau meningkatkan iman kita ke tingkat yakin, mestilah kita dapat kurniaan daripada Allah. Dimulai dengan Allah angkatkan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati kita. Setelah itu barulah pandangan hati kita nampak ayat-ayat Allah, rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Sesudah itu barulah iman kita meningkat kepada yakin. Berubahlah kita daripada mukmin kepada muqinun, orang yang yakin. Sebab itu Allah perintah kita yang tak pernah kita laksanakan, yang jarang-jarang orang beriman laksanakan. Setiap hari, setiap masa, sepanjang masa, Allah perintah setiap individu mukmin dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam alam malakut diri kamu, tidakkah kamu lihat? Cuba jawab. Sudah kita lihat? Sudah kita sempurnakan perintah Allah supaya kita melihat rahsianya
yang tersirat di alam malakut kejadian kita. Kalau apa yang ada dalam kejadian kita, kita pun belum lihat, apatah lagi di seluruh alam semesta. Sebab itu Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, afala yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Kenapa manusia itu tidak mau melihat dengan pandangan hati mereka resi-resi aku di alam malakut, di langit dan di bumi, dan juga di alam malakut, tiap-tiap satu kejadian yang aku jadikan. Inilah perintah Allah yang jarang orang laksanakan. Tapi insya Allah apabila kita melakukan amalan suluk seperti ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita orang yang beriman, yang dikurniakan Allah kasyaf. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakasyafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid. Sesungguhnya kamu telah lalai, ghaflah daripada kebenaran Allah ini. Sekarang kami Allah kasyafkan berbagai hijab yang menutupi pandangan mata hati Anda. Fabasarukal yawma hadid. Maka pandangan mata hati kamu ketika itu tajam, tembus. Jadi dengan pertolongan Allah, Allah kasyafkan berbagai hijab hati kita, seperti yang Allah kurniakan kepada golongan ulul albab. Barulah kita akan nampak ayat-ayat Allah yang tersirat di alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li dhawil huquqil wajib 'alaina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك ديننا وإيماننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وبيوتنا وكل شيء أعطيتنا يا رب العالمين. الله جعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وإياذك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وشريك إنك على كل شيء قدير. وتب علينا بالعافية والسلام والصحة وعلى أبيك في بحرك برك وجوبك من أمة محمد أجمعين. الله جعلنا من شر ما قضيت الظالمين. الله جعلنا من شر ما قضيت الظالمين. Allah ja'alna min syarri ma qadayta aw salimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.